Dalam sesebuah kehidupan, sudah pastinya ketenangan dan kebahagiaan menjadi dambaan setiap insan. Tetapi tidak semua yang diharapkan dapat menjadi kenyataan. Begitu juga dengan Auni Azman 26 tahun. Selepas perceraian berlaku pada rumah tangganya, segala kebahagiaan yang dicipta bersama anaknya mula hilang. Semuanya berlaku apabila anak yang dijaga memilih untuk tinggal bersama bekas suami dan bukan bersama dirinya lagi. Saya bercerai sembilan bulan lepas. Masa kahwin dulu, kami digunakan seorang cahaya mata lelaki. Sekarang dia lima tahun. Semasa bercerai, hak penjagaan anak diberikan kepada saya. Dalam enam bulan, saya jaga dia. Saya pergi outstation station. Kebetulan suami saya pula nak jaga dia. Sebelum ni dia tak kisah jumpa ayah dia sebulan sekali. Sekarang dah lain. Saya pelik sebab sebelum ni anak saya sangat okey. Dia suka duduk dengan saya. Dia cakap dia nak duduk dengan Baba sebab dia boleh keluar jalan-jalan, pergi makan sedap-sedap. Lepas tu dia cakap dia memang tak nak balik dekat saya. So macam saya sedih lah. Kenapa dia nak duduk dengan babah dia? Sebab selama ni dia okey je. Saya rasa anak saya kena hasut dengan bekas suami saya. Sebab sebelum ni mertua dan bekas suami pernah push saya untuk bagi anak pada mereka. Kalau ada hasutan, memang saya sangat kecewa dengan bekas suami saya. Kenapa tak minta pada saya dengan cara baik? Mm -hmm. Baiklah, seperti yang kita bahas, baru sahaja tonton di ya apa yang topik kita pada hari ini adalah mengenai hak penjagaan anak. Adakah orang luar boleh menjadi hasutan menjadi punca masalahnya? Mm -hmm. Dan sekiranya anda di rumah mempunyai sebarang soalan ataupun komen yang anda ingin kongsikan ataupun pengalaman sendiri, boleh saja ke laman-laman sosial kami di Facebook dan Instagram dan um, berikan kami komen anda. Dan apa anda telah pun saksikan seperti tadi. Ini isu berkaitan hak penjagaan anak, bukan mm -hmm. isu yang baharu. Malahan saban tahun kami di Wanita Hari akan terus berkongsi tentang bagaimana cara untuk anda mendapatkan hak penjagaan anak dengan cara yang lebih mudah. Tapi sebenarnya kalau uh -huh. cakap tentang perebutan ini, kadang-kadang apabila pasangan suami isteri ini tidak lagi dalam keadaan harmoni, Betul. apabila uh -huh. mereka telah pun berpisah, kadang-kadang mereka tidak pernah pun terfikir apakah langkah-langkah seterusnya yang boleh mereka fikirkan bagi menjaga kebajikan anak-anak ini jika mereka berpisah kebanyakan dalam kalangan mereka yang telah pun berpisah uh -huh. memilih jalan untuk bergaduh dengan uh -huh. pasangan dan menyebabkan anak-anak ini menjadi mangsa dan ini antaranya ...dalam konsep ataupun dalam kategori bagaimana perebutan hak penjagaan ini boleh terjadi. Adakah hasutan salah satu, satu puncanya? Itu yang nak kita kongsikan hari ini, Sugita. Silakan. Betul, Fiza. Apa yang Fiza katakan itu memang betul. Terutamanya kalau anak itu adalah anak kecil. Hmm. Memang menjadi mangsa. So, tanpa melengahkan masa, kita bersama dengan Tuan Faizaluddin. Tuan, selamat ya. datang ke Wanita Hari ini sekali lagi. <laughs> okay. Ya, selamat, selamat sehat. sehat Alhamdulillah, Sugita okay. dan juga Fiza. Okey, baiklah Tuan. Ya. Kita terus ke soalan ya. mengenai hak penjagaan anak-anak ni ya Tuan. Bila kita cakap pasal hak penjagaan anak ini biasanya kita akan terfikir hak penjagaan anak akan terus ke ibu. Ya. Sekiranya berlaku penceraian. Adakah itu betul ataupun itu satu macam misconception orang kata? Ah, ya terima kasih Sugita untuk soalan awalan yang saya rasa ramai penonton mm -hmm. yang nanti-nanti kan. Mm -hmm. Memang hakikatnya satu persepsi yang persepsi ini sebenarnya ada asasnya mm -hmm. ya. Ada memang dah kata kalau dari segi hukum Islam pun memang apabila berlaku perceraian kalau anak-anak itu belum mumayyiz ya. Mumayyiz ni dia tak sampai tahap kematangan, kecerdikan ya untuk yang bukan agama Islam nak faham ya. biasa nya umur memayis ni ataupun tahap kecerdikan anak-anak ni kalau lelaki lah ya 7 uh, tahun kan bawah 7 tahun mm -hmm. ya setahun 2 tahun 3 tahun 4 tahun 5 tahun tu dia tahu buat apa kan mm -hmm. uh, perempuan pun lebih kurang begitu. Uh, jadi bila dalam keadaan begini memang kalau ikut undang-undang mm -hmm. kalau undang-undang uh, Islam sebagai contoh memang uh, dia diberikan keutamaan kepada si ibu. Okey okay, kenapa diberi kepada si ibu? Mm -hmm. Kenapa okay. diberi kepada orang perempuan? Okay. Uh, kenapa tidak dia bagi kepada lelaki walhal sekarang ni ramai juga lelaki yang boleh menjaga dan mendidik anak-anak lebih bagus daripada isteri okay. <laughs> <laughs> saya ada teman yang dia bercerai berkisah. dan dia menjaga anak dia Lelaki ya, teman saya itu lelaki, dan anak dia tu perempuan dua-dua. Oh, okay. sampai kan dia anak tu kecil, uh -huh. sampailah anak dia besar memang duduk dengan dia eh, Hebatnya, okay. sentuhan seorang ayah dan suami. Uh -huh. Tapi kes terpencil. Okay. Biasanya memang diberi kepada ibu, okay. sebab ibu ni lebih kasihnya, uh -huh. lebih sabar, melayan kerenah anak-anak uh -huh. ni, anak-anak ni kan umur setahun lain. Uh -huh. Dia punya bahasa kita ni PL ya, uh -huh. ataupun kita kita karakter perangai itu berbeza. umur 2 tahun lain umur 3 tahun lain umur 4 tahun lain saya yang anak saya dua-dua perempuan ni walaupun perempuan kan ya, tapi kena banyak bersabar dan mm. alhamdulillah isteri saya banyak bersabar. Bayangkan kawan-kawan ataupun penonton di luar ni yang ada anak lelaki, anak kembar pula. Wah, ah dahsyatnya makna kesabaran, kasih sayang, lepas tu masa lebih dengan anak ini, sentuhan seorang ibu kepada anak ni dia berbeza dengan ayah. Mm -hmm. ha, jadi kesan dia emosi, perkembangan lebih daripada sentuhan ibu. Okay. Ha. Tapi boleh kita bercakap tentang apabila pasangan suami isteri telah pun berpisah mm -hmm. dan jaga anak itu diberikan kepada ibu adakah sebenarnya mungkin perlu nak tahu adakah hak jagaan ini mutlak sebab kadang-kadang ramai juga dalam kalangan uh, isteri yang tak nak tuntut uh, harta sepencarian tak, tak nak tuntut uh, mutaah dan sebagainya takut kalau anak itu nanti diambil daripada si ibu ya betul tu fizah ya yang bercerai ini mak dengan ayah tapi anak tu dijadikan sebagai senjata atau alat untuk orang kata jual beli Aha. bukan jual beli harga tapi jual beli dari segi ha, kalau you nak jaga anak ha, jangan tutup begini ha, ataupun kalau nak anak saya tak nak bayar nafkah anak macam-macamlah begitu keadaannya memang ya dalam keadaan begini ya hakikatnya satu peringkat di mana bila anak ini dijadikan suatu senjata oleh pihak-pihak untuk merumitkan lagi ya ha, jadi dalam keadaan ini bila berlakunya perceraian ya visa dan songgita dan penonton semua kadang-kadang ada pasangan yang dia terus memohon yeah. terus dengan hak jagaan, nafkah, hak untuk diri dan sebagainya. Tapi banyak kes juga hmm. yang mana tak apa bercerai dulu. Yang okay. penting tak nak berjumpa dah dengan suami, tak okay. nak berjumpa dengan istri. Tapi tidak fikirkan berkenaan dengan anak. Uh -huh. Tak pernah ada usaha macam mana keadaan anak ni. Uh -huh. Bila tidak ada sebarang keputusan daripada mahkamah ataupun sebarang perintah daripada mahkamah, uh -huh. baik mahkamah sivil ataupun mahkamah syariah dalam konteks umat Islam uh -huh. dalam negara uh -huh. ini, maka masing-masing beranggapanlah anak tu aku yang punya, uh -huh. anak ni aku punya. Okay. Walhal anak-anak tu dia dalam keadaan umur baru 5 tahun, 6 tahun dia pun terpinga-pinga uh -huh. nak ikut siapa ni. Uh -huh. Dia sayang kedua-duanya berbeza kalau mak ayah tu bercerai di tak tala anak tu sekolah menengah mm -hmm. umur dah 15 tahun mm -hmm. dah matang okay. dah apa anak tu dia faham boleh mm. buat pilihan boleh buat pilihan mm -hmm. dia boleh buat pilihan in fact kalau dipanggil ke mahkamah pun anak-anak mm -hmm. ini hakim boleh menerima pandangan mereka mm. uh, sebab mereka dah ada Tahap kecerdikan right. dah ada tahu mana baik dan mana buruk mm -hmm. tapi kalau anak-anak itu kecil sangat mm -hmm. biasanya hakim pun tak dengar okay. sebab anak-anak tak tahu apa dia tahu main makan minum tidur itu je right. tapi kalau dah besar ni dia boleh tengok drama uh -huh. kalau menangis dia boleh menangis betul mm -hmm. tak pizza mm -hmm. <laughs> so, bila so, anak tu kecil sangat dia tak tahu apa yang berlaku dia macam main tak di tali mm. mak ayah mak ayah dia uh, tak tak tahu yalah uh -huh. ayah hulur sikit apa nak dia uh -huh. ah sudah dia ikut ayah uh -huh. <laughs> tuan Faisal apa yang tuan Faisal kaitan tadi kan uh -huh hulur sikit ikut ayah uh -huh. um mak belikan hadiah ikut mak adakah yeah. ini boleh dikategorikan sebagai hasutan uh -huh. tadi uh, ah yeah, ya sebenarnya ini adalah salah satu bentuk hasutan uh -huh. tapi hasutan tu boleh jadi untuk kesan yang baik okay. boleh jadi untuk kesan yang tak baik ya kesan yang tak baik ini dengan harapan dan tujuan supaya pihak yang satu lagi itu dilupakan oleh anak tu ya contohnya kan anak tu memang duduk dengan maknya baiklah okay. al maklumlah bekas isteri itu memang suri rumah sepenuh masa. Okay. Dia memang kita, memang kita tahu, kita akui dia memang pandai jaga anak semua kan. Tapi oleh kerana yang kita ni nak jumpa dia susah nak jumpa uh -huh. anak ni susah Yalah mungkin dulu masalah rumah tangga tu memang tak boleh diperbaiki langsung ha, mungkin salah suami tu ada skandal uh -huh. ataupun ada macam-macam lah ya. ha, okay. jadi macam mana dia nak dapatkan jumpa dengan anak tu uh -huh. jadi digula-gulakan lah perkataan digula-gulakan uh -huh. dengan cara um, dia tahu anak lelaki dia tu suka robot uh -huh. macam transformer uh -huh. dan sebagainya ha, anak perempuan dia suka begini tambah anak-anak sekarang dia suka tablet handphonenya, dan Gadget. sebagainya gadgetnya, dia tahu bekas isteri dia tak mampu, okay. jadi dia gunakan kekuatan kewangan yang dia ada tu untuk menarik dan menghasut anak tu. Okay. Cuma yang baiknya mungkin untuk tujuan kalau nak berjumpa nak mendidik tu okey, tapi kalau sampai peringkat menghasut. anak itu langsung tak nak dah nak putus hubungan langsung dengan mak dia uh -huh. itu adalah suatu yang kata merugikan bukan saja merugikan pasangan uh -huh. uh, ayah dan ibu tu sebenarnya merugikan masa depan okay. anak itu uh -huh. sendiri. tapi ini kan tuan saya nak uh -huh. tanya seperti yang Fiza tanya tadi uh -huh. kalau hak penjagaan itu adakah hak penjagaan itu mutlak ataupun kekal dan katakan ibu atau bapa itu yeah. diberikan hak penjagaan uh -huh. itu satu lagi satu kalau uh, hak penjagaan itu diberikan kepada ibu atau ayah uh -huh. boleh tak hak penjagaan itu hilang katakan uh -huh. ditarik semula ha ya. uh. uh, ini suatu soalan yang sangat orang kata ya. kerap berlaku ya? ya bila dah dapat hak penjagaan ya. ada perintah mahkamah mengatakan bahawa hak penjagaan ini boleh dalam keadaan satu pihak sahaja okay, maknanya okay. si ibu dapat hak jagaan mutlak okay. ataupun hak jagaan bersama uh -huh. biasanya perintah mahkamah begitu. Okay, kita buat andaian uh -huh. hak jagaan itu hanya diberi kepada si ibu saja ya ha, okay. tapi dalam keadaan-keadaan tertentu walaupun ada perintah mahkamah mengatakan bahawa si ibu ada hak mutlak kepada anak uh -huh. tu okay. tapi katakanlah tiba-tiba si ayah dengar cerita anaknya masuk hospital tiba-tiba uh -huh. buka suara abu, tengok anaknya masuk hospital uh -huh. didera oleh di apa yang dia kata suspeknya, Penjaga. penjaganya hmm. ataupun maknya dan hmm. sebagainya maka si ayah boleh ambil tindakan hmm. untuk mengubah perintah tadi okay. untuk ambil tapi kena dengan alasan yang kukuh okay. ha, contohnya kalau hmm. dalam undang-undang saya ambil contoh hmm. ya kalau untuk umat Islam di wilayah persekutuan ya okay. memang ada satu spesifik uh, peruntukan yang khas dalam akta undang-undang keluarga Islam okay. 1984 mengatakan bahawa hak jagaan ni boleh hilang dalam keadaan nombor satu bila si ibu tu kahwin lagi nah okay. ha, ya hmm. nombor dua kalau si ibu tu perangainya memang teruk betul <laughs> ya Allah. <laughs> <laughs> Jangan kata uh, apa ni keluarga, jiran tetangga semua dah memang ya. Yang ketiga mungkin dia berpindah. Contohnya sekarang dia duduk-duduk dalam Kuala Lumpur. Uh -huh. Kita dengar cerita dia nak pindah ke United Kingdom ke, bawa nak Amerika, buat lari. Mereka, bawa lari. Ha, uh -huh. jadi susah nak berjumpa sebenarnya. Uh -huh. Yang ketiga, yang yang keempat uh -huh. dalam konteks umat Islam ni kalau dia murtad ataupun keluar uh -huh. daripada agama Islam. Maknanya apa? ada alasan mm -hmm. untuk menyebabkan seorang penjaga tu biasanya si ibu tu mm -hmm. hilang hak jagaan boleh okay. tapi okay. kena ada alasan yang mm -hmm. sangat kukuhlah itu tadi kita cakap mm. tentang um, hak penjagaan itu maknanya boleh di challenge di mahkamah boleh, boleh. Mm. tapi kalau kita cakap tentang hasutan itu tadi macam tuan katakan tadi kalau umur anak 15 16 tahun uh, boleh dibawa ke mahkamah untuk didengarkan apa yeah. uh, uh, hujahnya bukan hujah mana biasanya kita nak tahu pengakuan dia cerita okay. dia version dia macam mana mm -mm. Ha. tapi tuan kalau bagi mm. anak yang kecil ni apabila dia dihasut oleh salah seorang bapa ataupun ibu ni adakah sebenarnya boleh kes sebegini dibawa ke mahkamah dari segi okay. bagaimana dalam keadaan begini biasanya anak yang belum mumayyiz ni biasanya hakim tak Uh, kata tak berapa uh, terima pengakuan kanak-kanak yang bawah umur ni yang tujuh mm. tahun ke bawah sembilan mm. tahun ke bawah ni kan okay. sebab mereka ni tidak boleh membuat keputusan okay. ya apa-apa uh, pun kalau pihak-pihak peguam nak bawa juga kan okay. katalah peguam si ayah dengan peguam si isteri nak bawa juga ke mahkamah boleh tapi hakim hanya takat dengar mm. akhirnya keputusan perlulah dibuat oleh hakim berdasarkan kebajikan anak itu lebih baik terjaga kepada siapa okay. uh, maknanya biasanya kalau budak kecil-kecil ni dia punya statement ni boleh berubah. Hmm. Kita mula tanya begini begini, nanti kita tanya dah lain pula. Hari ah, okay. dah berubah. Dia dia tak dia tak konsisten. Right. dia boleh berubah. Okay. Itu budak yang belum berakal dan mm -hmm. belum matang okay. lagi. Dan ini ha. saya nak tanya ya tuan, kalau di itu undang-undang Islam, ha. Ha. kalau untuk undang-undang sivil -undang adakah ya. sama proses? biasanya dia? lebih kurang sama okay. ya dalam keadaan sama. cuma uh, cumanya dalam kes sivil ni uh -huh. uh, biasanya dia akan buat bersekali-sekali ya. Okay. Bersekali-sekali. Jadi yang penting sebenarnya baik di mahkamah sivil ya. ataupun di mahkamah syariah baik untuk yang beragama Islam ya. ataupun pasangan yang bukan beragama Islam ya. dia punya penanda aras ataupun orang kata formulanya adalah nak lihat Welfare, okay. kebajikan anak tu tadi. Mm -hmm. ha, anak yang kecil ini lebih baik dijaga oleh siapa? Mm -hmm. Ada kasih ibunya ataupun si ayahnya, sama sahaja. Oh, okay. Baik undang-undang Islam ataupun undang uh, civil. Mm -hmm. Baik untuk umat Islam ataupun bukan Islam dalam negara ini, dia punya kata kuncinya adalah kebajikan right. anak tadi. Okay. Uh, Tapi tuan, ini mm. kita cakap tentang pasangan yang berpisah. Tapi yeah. bagaimana pula tentang uh, pasangan atau yang salah seorang daripadanya telah pun meninggal dunia? Ketika ini datanglah pula uh, mungkin atau ataupun ini. Mm -hmm yang ingin mendapatkan hak penjagaan anak ini dalam masa yang sama menggunakan hasutan juga. <laughs> ha, kalau dalam kes macam ni siapa yang berhak uh, ataupun layak mendapat hak jagaan? Ya yeah, betul ya yeah, Piza okay. memang kebetulan pula uh, tak selap saya dalam tiga minggu sudah ada yang menelpon saya mm -hmm. seorang ni daripada kampung dia kata anak dia meninggal ada cucu-cucunya dah tiga tahun tak dapat jumpa okay. telefon boleh mm -hmm. tapi ialah mungkin dia ada masalah lah dengan menantu perempuannya okay. dan uh, menantu perempuannya pun dah berumah tangga uh, 啊。<laughs> tapi itulah tak jumpa. Jadi dia kata macam mana nak jumpa? Saya kata dalam perkara ini boleh dapatkan perintah di mahkamah. Boleh mengadu kepada mahkamah untuk dapatkan perintah. Kadang-kadang nak dapatkan hak jagaan ni mungkin sukar uh -huh. ya sebab kalau ikut hak jagaan ya biasanya kita akan pergi kepada si ibu. Uh -huh. Bila ibu tak ada bukan otomatik kepada bapa tau. Uh -huh. Dia akan pergi kepada nenek, nenek sebelah ibu. Ah, sebelah uh -huh. ibu, okay. mana mak kepada isteri kita tu. Uh -huh. Barulah bila tak ada jatuh kepada si ayah ni untuk kategori anak yang kecil ya okay. yang kecil uh -huh. ya? baik ha, dalam keadaan begini apa yang perlu dibuat katakanlah nak dapat hak jagaan pun susah uh -huh. boleh dapat sebenarnya hak lawatan okay. ha, itu okay. yang orang terlupa okay. ha, sebenarnya mahkamah boleh berikan hak lawatan visitation right ni ya uh -huh. ha, mahkamah sivil pun sama biasa bila dia bagi hak jagaan tu kepada si ibu uh -huh. hakim akan tanya macam mana pula hak jagaan si ayah ni uh -huh. mana boleh putuskan hubungan ayah uh -huh. dengan anak uh -huh. ha, walaupun marah macam mana walaupun Perang macam mana kan Dulu uh, Kalian berdua ni Suami isteri Tetapi anak tu Ada hak untuk jumpa ayah dia Dan ayah dia ada hak Untuk jumpa anak right. dia Jadi biasanya Kita akan minta Sama ada Seminggu sekali uh -huh. uh, Sama ada Sebulan sekali ke uh -huh. Kemudian sama ada Boleh tidur uh -huh. Ataupun boleh cuti Beraya uh, Itu kita minta Jadi saya maklumkan Kepada nenek tu uh, Makcik Buat permohonan sebegini okay, uh. Itu kadang-kadang ada Anak-anak balik rumah ayah Hujung yeah, minggu yeah. Okay. Dia beza Kalau anak tu dah besar uh -huh tu yeah. anak tu dah 15 tahun dia boleh buat keputusan uh -huh. dia kata mak tak naklah nak berjumpa lah, ayah kadang-kadang tak sempat bagi tahu mak pun. Uh -huh. Dia tahu dah naik ke naik bas, dia tahu naik LRT, ya, dia ya. tahu je dia hilang Sendir dah. Iya, dia boleh tahu WhatsApp, kan? ataupun dia telefon ayah dia, ayah tunggu bawah. Ah. Eh, tapi <laughs> so kini tanya satu soalan. Okay. Kalau kita cakap tentang hak penjagaan tadi, katalah anak itu diberi hak penjagaannya kepada ibu. Tapi anak itu mungkin ada hartanya sendiri, anak hmm. kecil ni. Dari segi penjagaan harta ni siapa yang berhak? Okeh, okay. ah, bagus itu. sangat soalan Fiza <laughs> ni. Ya. ini yang kadang-kadang uh, masyarakat kita uh, terlepas pandang ya. Okay. Uh, kebanyakan kita beranggapan bila dah jadi penjaga tu jadi penjagalah segala-galanya uh -huh. sebenarnya hak jagaan ni dia ada dua scope okay. atau kategori satu hak jagaan terhadap badan anak-anak tu the physical fizikal. Mm -hmm. ha, tapi ada juga anak-anak ni yang bertuah ha, kadang-kadang kecil-kecil dah ada harta mm -hmm. kan ha, tak macam kita kan. Oh, <laughs> macam <laughs> <kecil> ke? <laughs> kita kerja ni. Ha. Ha, jadi bila ada harta, jadi bila anak-anak ni kecil dia tak boleh nak kontrol harta dia. Okey okay, dalam keadaan begini undang-undang akan beri hak jagaan terhadap harta ni kepada si ayah. Oh, ha. Okey right. Tapi Dan, ada juga dalam keadaan kita tak naklah sebab anak kecil kita takut ayah ni menyalahguna dan sebagainya. Hmm. Ah ha, biasa diletak dua-dua sekali sebagai penjaga kepada harta tu sampailah anak tu boleh memiliki harta tu. Biasanya dalam negara kita ikut akta majoriti ni. Hmm. Akta majoriti dalam negara kita adalah umur 21 tahun. Ah lambat ha, lambat. <laughs> ha, kalau buku bank pun macam 18 ha. tahun boleh ha. yeah, yeah. keluar kalau tidak ada dua nama kan. Yeah, <laughs> Okey dan anak hmm. cakap pasal hasutan ni kan hmm. tuan. Kadang-kadang hasutan tu mungkin uh, ibu bapa itu sendiri yang hmm. menghasut anak Tapi sekiranya kalau di mahkamah boleh dibuktikan hasutan ini ini mungkin dia ada voice recording ke apa-apa hmm. surat apa-apa bolehkah tindakan diambil terhadap penghasut itu okey ini merujuk kepada kalau yang menghasut tu adalah ibu sendiri dan uh -huh. ayah sendiri kan okey okey katakan dalam keadaan begini uh, saya tak pernah jumpa lagi kes yang menghukum ayah ha, ataupun okay. ibu kandung uh -huh. kerana menghasut anak untuk tidak ikut ayah dia ataupun ibu uh -huh. dia okay. nah tetapi saya uh -huh. selalu uh, dengar uh -huh. uh, dan juga lihat di depan saya sendiri... bila hakim menasihati pihak-pihak. Mm -hmm. Itu biasa. Okay. Jangan buat begini. Memang ada aduan, laporan mengatakan pihak si ayah ni ataupun si ibu ni menghasut anak, tolong mm -hmm. jangan begini. Hakim akan kata saya mendapat maklumat ni daripada anak sendiri. Mm -hmm. Anak menceritakan begini. Jadi jangan. Cumanya kalau sampai peringkat untuk menghukum tu saya tak pernah dengar dan okay. tak pernah lihat lagi. Melainkan kalau ada elemen contoh pukul. Yeah. Contoh mm -hmm. ada elemen menculik. Mm -hmm. Itu memang ada. Laporan banyak dibuat di balai polis ya. Kan? Yang boleh dibuktikan. Ah. Lah. Kan, dah masuk ah. kes lah hmm. kita ah. ambil tindakanlah. Ada kes lain dah. Dan lah. dan ah. okay. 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 ah. last question dia mm -hmm. ya datuan, ah. katakan ibu dan bapa dua-dua memang orang kata macam tak leh haraplah. Mm. Ah. Siapa <laughs> yang akan selain daripada ah. kata nenek belah ibu itu, siapa lagi yang boleh okay. mendapat hak penjagaan? Sebenarnya dalam keadaan begini, walaupun orang kata jarang-jarang mm -hmm. berlaku mm -hmm. kan, tapi memang ada peruntukan undang-undang itu pun memang ada mm -hmm. dalam keadaan begini, ialah ditakdirkan anak-anak tu dilahirkan sempurna mak ayahnya tetapi mak ayah pula tidak bertanggungjawab uh -huh. ya ha, jadi dalam keadaan begini biasanya mahkamah akan kata siapa yang berhak kalau dah tak ada langsung daripada waris yang berhak uh -huh. sama ada layak dari segi kemampuan fizikal ataupun kewangan okay. ha, biasanya akan diletakkan kepada Uh, pusat jagaan uh -huh. kebajikan masyarakat dan sebagainya. Okay. Maka uh, pusat jagaan kebajikan masyarakat inilah yang akan tentukan ya uh -huh. di mana. Cuma dalam keadaan begini, biasanya kalau anak tu kecil, dia hakim tak akan ambil pandangan anak tu. Uh -huh. Tapi kalau anak tu dah besar, dia akan tanya, ah you nak ikut siapa? Okay, okay. Ha, uh, setuju tak kalau tak di sini? Dia akan tanya uh -huh. juga sebab uh, begitu dia tak nak sampai satu peringkat kalau anak tu diletakkan di satu pusat-pusat jagaan, anak tu daripada orang yang sehat, uh -huh. yang bahagia karakternya ceria sebenarnya masuk ke sana dah jatuh sakit okay. badannya pula makin kurus mm. jadi kita tak nak sampai peringkat Baik, begitu dah hmm. tuan waktu kita sebenarnya <laughs> dah pun habis tapi okay. saya nak sedikit rumusan ringkas daripada tuan kerana ramai dalam kalangan penonton ini tak tahu nak pergi ke mana di mana nak mulakan kalau mereka ini mungkin dianiaya ataupun dianiaya dari segi hak penjagaan anak ini... ...bagaimana kan caranya tuan okey dalam keadaan begini tempat dan apa kata medium yang ada adalah untuk mendapatkan kata hak kita di mahkamah mm. ...baik mahkamah sivil ataupun di mahkamah syariah. Selain daripada itu, kalau ada melibatkan kanak-kanak ini... ...Jabatan Kebajikan Masyarakat uh -huh. dan saya juga menggalakkan... ...kalau ada isu berkenaan dengan anak-anak ini... ...sebab kita makin tua, anak-anak uh -huh. tu makin membesar... Uh -huh kitalah yang mencorakkan anak-anak itu daripada kain yang putih sama ada dia jadi hitam ke dia jadi kuning dan sebagainya uh -huh. kalau kita fikir jauh dan kita sayangkan untuk anak-anak itu maka kita kena bertolak ansur uh -huh. kebanyakan pasangan yang saya lalui adalah kerana mereka ada sifat ego uh -huh. angkuh, dendam yang berpanjangan uh -huh. bukan terhadap anak tu tetapi terhadap bekas pasangan oh, ha. okay. jadi mudah-mudahan para penonton boleh menjadikan ini sebagai sebagai contohlah baiklah Allah buanglah <laughs> ego itu okay. Dan fikirkan masa depan anak-anak ya. anda dan anda di rumah. Terima kasih banyak-banyak Tuan. Sama-sama.